Assalamualaikum dan salam sejahtera. Saya Khairi Fitri di Banyus. Harga runcit petrol RON 97 naik 10 sen daripada RM2.57 kepada RM2.67 seliter, manakala RON 95 dan diesel kekal masing-masing RM2.08 seliter dan RM2.18 seliter berkuat kuasa pada jam 12.30 malam Sabtu. Kementerian Kewangan dalam kenyataannya memaklumkan harga bahan api itu ditetapkan bagi tempoh 20 sehingga 26 Julai ini berdasarkan penetapan harga runcit produk petroleum secara mingguan menggunakan formula mekanisme harga automatik APM. Menurut kenyataan itu, berdasarkan pengiraan di bawah formula APM, harga runcit produk petrol RON 95 dan diesel bagi tempoh sama masing-masing sepatutnya RM2.37 seliter. Walau bagaimanapun, harga runcit produk petrol RON 95 dan diesel bagi tempoh berkenaan dikekalkan selaras dengan keputusan kerajaan untuk menstabilkan harga runcit bagi produk petroleum dan mengurangkan kos sara hidup rakyat. Menurut kenyataan itu, anggaran subsidi yang perlu ditanggung oleh kerajaan dalam tempoh 20 sehingga 26 Julai berjumlah RM179.97 juta. Untuk info dan berita terkini, like dan share video ini.